Umur kedua, masa dari sejak manusia dilahirkan dari perut ibunya sehingga wafat meninggalkan dunia yang fana. Ini peringkat umur yang amat penting dan yang dimasukkan oleh pembicaraan ini. Dalam peringkat umur ini bermaksud taklif, iaitu kewajiban menunaikan perintah Tuhan yang merupakan menyuruh diri berbuat baik dan melarangnya berbuat jahat, yang mana akan dihitung atasnya pahala dan dosa, dan seterusnya pada kebahagiaan yang kekal abadi di sisi Allah Azza wa Jalla, ataupun kepada kecelakaan yang kekal abadi dan terjauh dari azab Allah, dari Allah Azza wa Jalla. Manusia sangat berbeza dalam peringkat umur ini. Ada yang diberikan umur panjang, ada yang diberikan umur pendek. Dan di samping itu panjang pendek umur masing-masing di sana ada perbezaan. Di sana ada perbezaan yang lain yang akan dibicarakan kelak oleh hari kelak di hari kiamat nanti. Jadi Tuan Pengarang memberikan kita peringatan tentang kehidupan umur kita pada hari ini, iaitu peringkat yang kedua, iaitu apabila kita dilahirkan dari perut kita menghadapi dunia ini. Kita lahir, kata ulama, di dalam keadaan dengan penuh tangisan. Dilahir dengan penuh keadaan tangisan. Karena apa? Karena berbaur dengan dunia ini, dilahirkan dalam keadaan dan dalam keadaan sangat menggenggam kehidupan, menggenggam dunia ini. Dan apabila mati, hilang tangisan kita, hilang genggaman kita ini. Maka situ ulama mengingatkan, tatkala kamu menangis, lahir kamu menangis. Orang lain berketawa, bergembira di atas kelahiran. Jadi siapa yang gembira? Datuk, nenek, ibu, ayah, keluarga dan sebagainya. Kamu menangis, mereka ketawa kerana gembira menyambut kelahiran. Jangan sampai tatkala kamu mengakhirkan umur hidupmu di dunia ini, mereka menangis, juga kamu menangis. Janganlah begitu. Janganlah di waktu mereka menangis, kamu ketawa. Kerana apa? Kerana kamu telah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, telah dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sakaratul maut, tempatmu di syurga. Dan tatkala itu datang hati rasa, ya Allah, cepatkanlah kiamat. Ya Allah, cepatkanlah keluarga. Cepatlah ambil hukum. Cepatlah ambil roh. Sampai begitu keadaannya. Jangan sampai mereka menangis, kita juga menangis, kerana kita melihat tempat
akhirat kita yang di barzah baik, di akhirat baik, tempat azab dan selesai. Kerana di kata itu dah tidak ada lagi apa-apa yang boleh membantu kita, tidak apa-apa lagi yang boleh memberi manfaat kepada kita. Jadi itulah keadaan kita. Jadi umur yang dikata itulah yang dikatakan di waktu kita dilahirkan, umur kedua ini, umur ini penting bagi dan yang mencorakkan kita, yang akan menjadikan kita baik atau buruk, berjaya atau sebagainya. Baik atau buruk, berjaya ada sebagainya. Yang pertama adalah ibu bapa kita. Sekolah kita yang pertama adalah ibu bapa kita. Kerana mereka lah yang berjaya, yang akan mencorakkan kehidupan kita. Begitulah dalam hadis Nabi SAW, yang mana tiap-tiap anak dilahirkan fitrah. Fitrah maknanya bersih. Fitrah maknanya suci. Bagaimana diwajibkan kita membakar zakat fitrah. Kenapa kita disuruh membakar zakat fitrah? Kerana fitrah itu mensucikan dosa-dosa kita, mensucikan harta kita, mensucikan diri kita. Itulah fitrah. Kembali kita semua asal, iaitu seperti keadaan yang baru lahir. Begitulah orang yang pergi haji, yang mendapatkan haji yang mabrur, fitrahnya adalah seperti anak kecil ataupun orang yang barulah lahir, yang haji yang mabrur. Tapi kalau haji yang malboro, payah sikit, mabrur. Jadi kita tengok haji kita. Kalau malboro, balik banyak isap buku malboro. Kalau haji yang mardud, maknanya daripada balik haji, amalan kita lebih berat dari itu, lebih rosak daripada itu. Akhlak kita lebih itu. Jadi inilah umur kita, inilah. Jadi itulah tadi fitrah kita. Jadi fitrah kita yang mencorakkan kita adalah ibu bapa kita. Sama ada menjadi Majusi, Nasrani atau Yahudi. Maka itulah pentingnya kehidupan yang kedua ini, pergaulan, percampuran, perbatasan hukum dan sebagainya. Ini yang dikatakan oleh Habib Abdullah Haddad. Hukum itu seperti di atas batas. Hukum itu seperti di atas batas. Apabila kamu berjalan di atas batas, jalanlah berhati-hati. Jangan sampai kamu tergelincir masuk ke bendang sawah. Dan jangan terlalu terkukuh kapal. Maknanya sederhana, jalan dengan baik. Jangan dalam keadaan yang melulu tergopoh kapal. Kerana di atas batas. Itulah landasan hukum. Di atas batas itu. Dan bila kamu terjatuh di atas dari batas itu, masuk ke dalam lumpur, maka janganlah kamu biarkan lama bergelombang di dalam lumpur. Sebab ada yang mengatakan, bila dah masuk alang-alang menyeluk kasar, biar sampai ke pangkal dengan begitu juga tadi, alang-alang dah jatuh ke sumur, biarlah alang-alang dah bergelombang kotor, biar kotor sekali. Kita diberi akal. Selalunya anak kecil pun begitu, dah diberi akal. Yang kotor mereka pun tak suka. Mereka suka bersihkan. Apalagi kita yang bergelumang dengan kotoran tadi, cepat-cepatlah naik ke atas, bersihkan keadaan kita. Bermakna kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ikutlah landasan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau yang telah berlalu, kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang dikatakan dalam hadis tadi, hukum atau landasan yang mana dikatakan. Dengan ini kehidupan kita akan ditimbang amal kita. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Amal kita akan ditimbang, akan dikira walau sebesar zarrah sekalipun. Walau sebesar zarrah, yang mana nak ditintuk, nak ditelik dengan
teleskop dan sebagainya. Jadi amal yang begini yang kadang-kadang kita merhatikan leceh, remeh dan temeh, tapi itulah amal-amal yang penting buat kita. Sebab kerana satu titik akan menempatkan hitam, dan satu titik itu boleh berlaku dengan berbagai-bagai cara. Dengan satu titik berubah 1000 makna. Dengan satu titik berubah segala perkataan. Dan dengan satu titik air mani jadilah seorang manusia. Dan dengan satu titik dosa menyebabkan gelapnya hati. Dan dengan satu titik noda, dengan satu titik air mata, maka diangkat, diampunkan Allah Subhanahu wa taala dan diberikan berat di timbangan yaumul qiyamah nanti. Hanya dengan setitik air mata. Jadi titik ini memainkan peranan yang penting. Tidak bermula sesuatu itu melainkan dengan titik. Maka itulah sebab Sayyidina Ali mengatakan, jika aku bahaskan, jika aku huraikan berkenaan dengan titik, huruf titik saja dari huruf ba, maka huruf titik itu akan dibawa, masih akan dibawa sebanyak 40 wazana oleh unta-unta, masih belum mencukupi. Hanya titik. Jadi di hati kita dah berapa banyak titik noda, pandangan kita dah berapa banyak titik dosa, tangan kita dah berapa banyak titik kotoran-kotoran, lidah kita beberapa banyak titik semburan-semburan umpatan kata menghina manusia dan sebagainya. Dan kaki kita melangkahkan deburan-deburan pasir yang bertitik-titik dengan maksiat dan atau kebajikan dan sebagainya. Inilah perjalanan kita. Inilah harungan hidup kita apabila kita dizahirkan dunia. Jika umur kita panjang, alhamdulillah, memberi peringatan oleh Allah, dan umur dikira telah mencapai dewasa. Umur telah dikira mencapai pada tempat puncaknya adalah dikira dari 40 tahun. Kita kebanyakannya telah melewati usia 40 tahun. Maknanya kita dah sampai ke puncaknya, hanya tunggu masa untuk menurun. Sama ada laju, perlahan atau cepat, itu tergantung kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari umur yang dibahagikan oleh Allah, yang dibagikan oleh Habib Abdullah Haddad, dari umur kanak-kanak, maknanya daripada umur anak kecil tadi, daripada umur daripada lahir sampai kepada umur 15 tahun dikira anak kanak-kanak. Apabila telah melampaui 16 tahun sampai 25 tahun dah dikatakan umur remaja. Dah masuk 26 tahun sampai 40 tahun dah dikatakan umur dewasa. Dan dari 40 tahun, 41 tahun sampai kepada umur 70 tahun dah dikatakan umur tua. Dan lebih daripada 70 tahun ke atas dah dikatakan umur bangka. Ini orang kata sebut tua bangka. Itu umur peringkat yang macam itu. Kalau masih ada umur yang di peringkat 70 masih melakukan maksiat, umur 70 orang sibuk mengaji Quran, tapi umur 70 sibuk tengok gadget. Umur 70 masih tengok filem-filem yang tak bagus. Umur 70 ni nafsunya lebih kuat. Setan lebih kuat menggoda kerana ancamannya lebih kuat. Pasal setan tak suka dengan orang yang umur di peringkat ini. Sebab apa? Dah 70 ke atas ni setan tak suka. Sebab kira mereka membuat ketaatan, Allah malu untuk menyiksa mereka. Allah malu untuk menyiksa mereka. Tetapi di sinilah umur itu banyak ujian. Umur 70 tengok gadget,
Orang 70 dah pergi masjid bertobat, umur 70 alhamdulillah, kat rumah, kat masjid, dia balik rumah, anak isteri tidur, dia tengok filem-filem kadang-kadang. Ini orang tua untuk menginggas balik katanya previous, untuk ingat umur muda. Fikirlah, dah ke mana kita? Rumah kata pergi, kubur kata mari. Apa lagi yang ada? Apa lagi yang kamu inginkan? Jika ada perasaan teringin, minta ke izin dengan diri. Kata guru kami Habib Hadi bin Ja'far dulu, jangan minta izin dulu, buat dulu. Dah buat, dah sebulan baru kita rumah. Kalau tidak, izin memang tak ada. Itu memang biasa kita zalimnya perempuan begitu. Tapi sebenarnya bila kita dah peringkat umur begini, yang kita ingat ialah amal ibadah kita. Jadi inilah yang diberikan oleh Allah Hadat, mengingatkan kita di kala umur yang kita lahir sekarang, apa perjalanan kita, apa bimbingan kita, ke mana arah kita, persiapan apa. Maka sebab itulah para solat, salihin, Sadatina Alabiyin dan sebagainya, dari umur anak yang sekecil ini mereka telah didik dengan dakwah, tanamkan hati mereka dengan kecenderungan kepada ilmu dan belajar dan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana salah satu guru kami Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggah, beliau dikira dari umur 5 tahun umur 5 tahun dah dibimbing oleh ayahnya. Umur 5 tahun dah dipimpin ayahnya suruh bangun tahajud. Kita dah 70 tahun pun tak bangun tahajud, bangun malam kalau terkejut. Itu saja kita, jarang bangun tahajud. Habib Abdul Qadir dari umur 5 tahun ayahnya dah bangunkan dia. Abdul Qadir bangun tahajud, bukan untuk salat, sekadar kamu bangun dan menyebut nama Allah sahaja. Dah menyebut nama Allah, kamu tidur, untuk mengingatkan waktu ini adalah waktu kecintaan Allah kepada hamba-Nya. Yang di waktu sahur ini adalah waktu kecintaan Allah kepadanya, hamba-Nya untuk beramal. Dan dikata waktu sahur inilah, sehari inilah waktu Allah mengijabahkan apa yang kamu minta kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang inginkan dari Allah Subhanahu wa taala. Kerana di waktu itu Allah membukakan kita dan Allah mendekat dengan kita. Maka mintalah apa yang kamu minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini para salihin mendidik anak-anak mereka dari umur ini supaya bangun malam. Bangun malam. Tanamkan semangat mudah bangun malam. Kita bangun malam kerana apa? Pukul 2 pagi minta bini kejutkan, jangan tak kejut. Nak bangun malam pasal Manchester nak lawan dengan Liverpool. Itu yang diminta kejut. Bukan bangun malam untuk mengaji Quran, tetapi jangan lupa Manchester dengan Liverpool. Sebab abang ada masuk pertaruhan game. Kalau kau tak kejut aku, maknanya isteri salah, kena marah. Sebab nak tahu keputusannya. Ini yang dia tak kejutkan. Ini yang sebabkan selalu mati terkejut. Sebab pasukan yang dipilih kalah, yang dijangka menang akhirnya menjadikan serangan jantung, terkejut, akhirnya mati di depan TV. Lihat orang ahli gusti, orang ahli gusti tak mati, dia yang mati. Pasal apa? Orang tu kena pukul, dia yang rasa dia kena pukul, dia pun mati semua. Jadi inilah khayalan dunia, tipu-tipu daya dunia yang menyebabkan kita lalai dan leka dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah salafus salihin menerapkan kita dengan mengingatkan kita akan sejarah-sejarah perjuangan Islam, perjuangan para salafus salihin dalam menerapkan
akidah, akhlak dan hakikat kepada mereka-mereka semua. Diberikan pendidikan akhlak yang baik, dibijarkan dengan ilmu. Maka sebab itu para musalaf mereka ini tidak putus dari menuntut ilmu. Mereka tidak putus dari menuntut ilmu. Walaupun mereka telah menuntut ilmu dengan ayah mereka, dengan datuk mereka, bahkan apabila mereka mengembara ke satu tempat, mendengar ada orang alim, mendengar ada orang yang berilmu, maka mereka akan datang berziarah dan menuntut ilmu. Ini walaupun tadi mereka telah dibekalkan ilmu. Jadi semakin jauh kita belajar ilmu, semakin jauh kita menuntut ilmu, maka semakin jauh kita mengetahui kekurangan kita dan kebodohan kita yang sebenarnya. Kerana semakin jauh yang kita belajar dan mendapati, maka semakin jauh kita tahu ilmu yang kita tidak punyai. Jadi itu dia. Maka para salafus salihin sebab itu datang menuntut ilmu dan berziarah. Antara satu sama lain. Dan begitu juga bagaimana hadis Nabi SAW mendatangi orang alim, menziarahi orang alim, menuntut ilmu dengan orang alim seperti menziarah Nabi SAW ketika masih hidup, dan menziarahi makam Nabi SAW. Dan begitu juga kita menziarahi makam para awliya dan salihin, ada seperti menziarahi makam Nabi SAW, seperti menziarahi Nabi tatkala hidup. Dan barang siapa yang menziarah aku, menziarahi orang alim, menziarahi aku, akan bersama-samaku di syurga, kata Nabi SAW. Tetapi hari ini kita dikatakan khurafat berziarah. Mereka tak baca hadis. Tujuan ziarah itu apa? Tujuan ziarah itu untuk mengingatkan diri kita bahawa kita ini akan mati. Kita diingatkan supaya pergi ke kubur, ingatkan akan mati. Bagaimana guru kami mengatakan, Al-Habib Abdullah bin Muhammad Al-Habsyi, beliau mengatakan, pesan beliau 3 perkara. Tempat yang perlu kamu ziarahi. Tempat yang perlu kamu ziarahi. Pertama, ziarahilah penjara. Sebab bagaimana orang dalam penjara yang terkurung tak boleh keluar, dibatasi dengan benteng-benteng, dibatasi dengan pintu-pintu, dan tidak bebas. Dan bagaimana yang kedua, nak melembutkan hatimu, ziarahlah ke hospital. Lihat keadaan manusia yang sakit, yang sesak nafas, yang kaki tergantung sebab rempet, yang nyawa ikan. Perhatikan keadaan mereka ini. Perhatikan, renungkan keadaan mereka ini. Kamu diberi kesihatan, diberi keafiatan, maka beramal. Sedangkan yang sakit ini dah tergantung kaki, dah nafas antara maghrib dengan isyak sahaja. Bagaimana untuk beramal ibadah? Jangan sampai begitu kita membazirkan. Masih keras hati mengatakan manusia begini, maka disuruh kamu menziarahi kubur. Ziarahi kubur itu mengingatkan kamu bahawa yang dah pergi tak akan kembali. Kamu pas lihat ayah, ibu yang telah pergi, yang kita tidak tahu bagaimana keadaan mereka di dalam lubang kubur. Tempat yang begitu sempit, bagaimana keadaan mereka? Jika amalan mereka baik, tempat yang sempit itu menjadi besar. Bagaimana kata ulama, kubur itu jika orang yang baik umpama satu tempat yang paling besar. Bagaimana barzakh ini dikatakan lebih besar dari perut mak kita. Perut mak kita berapa besar? Begitulah besarnya barzakh ini besarnya barzakh ini seperti besarnya dunia dengan perut mak kita. Ini alam barzakh, satu alam yang menakutkan.
Begitulah para salafus salihin apabila duduk membisyarakan keadaan-keadaan alam ini, dari alam barzah, alam akhirat, alam dunia. Dan kita sekarang di alam dunia, kita bicara atas kehidupan kita sekarang. Bagaimana kehidupan kita? Bagaimana sejak lahir, bagaimana pendidikan yang diberikan oleh orang tua kita? Bagaimana percampuran kita? Alhamdulillah, kita di sini semua telah mencapai, mengharungi dunia dengan kehidupan dan sebagainya. Sekarang peringkat kita mungkin peringkat yang keempat, peringkat umur tua. Peringkat umur tua. Apakah amalan kita dari umur kecil? Kita dilahirkan, umur kita sekarang dah 65, 70 tahun. Apakah amalan kita di waktu kecil sampai kita ke sini? Ditolak dengan waktu kecil sampai umur 15 tahun balik. Tak ada apa-apa. Belum ada amal. 16 tahun sampai 35 tahun, apa amal kita? Masa hidup lara, kesana kemari mencari. Sembahyang belum tentu waktu itu. Kalau sembahyang berapa sembahyang? Ada sembahyang tahajud, ada sembahyang malam, ada sembahyang yang khusyuk kamu. Dan bagaimana keadaan sembahyangmu? Bagaimana keadaan salatmu? Adakah salatmu itu menghubungkan antaramu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana kita tengok para salafus salihin dalam umur yang begini, seperti Habib Ali bin Abdullah bin Syahab, seperti Habib Ali bin Muhammad Habsyi. Mereka dalam keadaan umur yang begini telah merasakan kedekatan dengan Allah Subhanahu dan telah merasakan kehidupan dunia ini banyak pembazirannya. Habib Ali bin Abdullah bin Syahab ketika umur 17 tahun dimimpikan oleh salah seorang muridnya dan mengatakan kepada satu orang gurunya, "Tuan, semalam saya bermimpi Habib Ali bin Abdullah bin Syahab dikapankan, ditanamkan dan dikuburkan." Kata gurunya, tahu apa maksudnya. Kalau kita bukan pakar ilmu, bukan pakar tafsiran mimpi, tapi tak pakar, jangan cuba-cuba nak jadi pakar. Ini berbahaya. Ini berbahaya. Mimpi semalam jumpa di Patok Ula, orang tua kata kau nak kena pinang. Alhamdulillah. Tapi kalau mimpi di Patok Ula, alamat engkau tak lama lagi mati di Patok Ula. Jaga-jaga baik-baik. Sebab mimpi, apa yang ditafsirkan oleh orang yang pertama menjadi kenyataan. Ini berbahaya. Sebab itu para ulama mengingatkan kita, apabila kamu bermimpi, harus cerita kepada orang yang hatinya jujur, bersih. Jangan diceritakan kepada sembarang orang. Sebab apa yang ditafsirkan orang pertama akan menjadi kenyataan. Bagaimana berlaku di zaman Nabi SAW. Seorang perempuan bermimpi. Ini saya ceritakan sikit dulu baik, untuk ambil kita punya iktibar. Pasal kebanyakan kita gaji mimpi. Kita pun kadang-kadang mimpi juga, tapi mimpi janda, alhamdulillah. Jadi soalnya satu wanita bermimpi malam, mimpi rumah tiang tengah rumah ni yang dikatakan tiang sendi patah. Bila patah, merasakan satu alamat buruk. Maka pagi-pagi lepas salat, lepas apa wanita ini berjalan bergegas-gegas laju-laju untuk ke rumah Rasulullah SAW untuk bertanya tentang mimpi, untuk mendapatkan tafsiran mimpi. Maka apabila wanita ini berjalan, satu wanita keluar, Fulana, kenapa jalan tergesa-gesa? Aku ada urusan. Urusan aku nak bertanya dengan Rasulullah SAW sesuatu benda. Kalau kau nak bertanya pun, kita duduk lalu sembang sekejap. Ni pagi-pagi ke rumah Rasulullah, kita tanya, apa yang kau nak tanya? Dia mengatakan, semalam aku bermimpi. Pasal nak bersembang, malam aku mimpi. Mimpi aku pula. Mimpi tiang rumahku, tiang sendi rumahku patah. Tanpa banyak cakap, perempuan ni pun kata, alamat suami kau nak mati lah.
Pasal siang sendi itu maknanya tiang rumah, kukuh, tempat gantung, tempat pergantungan maknanya. Alamat suami kau nak mati. Mendengar kata wanita ini tadi yang menafsirkan, maka perempuan ni balik, tak jadi bertemu Rasulullah SAW. Tak jadi bertemu dengan. Dan kemudian satu wanita mimpi yang sama seperti wanita itu juga. Dan pagi itu datang nak bertemu dengan Rasulullah SAW. Nak bertemu dengan Rasulullah, maka berjalan dia ke rumah Rasulullah SAW. Dan ditahan oleh perempuan ini juga. Polana, mana? Ke rumah Rasulullah SAW. Apa ada sesuatu yang aku nak bertanya? Ialah, berhenti dulu sembang, apa nak tanyakan Rasulullah? Tak, aku tak akan bertanya kepada orang lain, aku tidak akan memberitahu kepada orang lain, melainkan setelah aku menceritakan perkara ini kepada Rasulullah SAW. Aku tidak akan mencari kepada orang lain setelah aku mentanyakan kepada Nabi SAW. Kata wanita, tunggulah. Tak, terus dia ke rumah Nabi SAW. Dia sampai di rumah Nabi SAW, Nabi SAW dan tanyakan kepada Nabi tentang mimpinya. Ya Rasulullah, malam tadi aku bermimpi tiang sendi rumahku patah. Apakah maksud maknanya? Kata Rasulullah, suamimu sekarang dalam perdagangan dan akan balik ke rumahmu, selamat balik dari pengembaraannya, perjalanannya, selamat balik ke kampungmu dan dapat bertemu denganmu dan membawakan hasil perniagaannya yang baik, dan akan bertemu denganmu. Mendengar itu wanita ini gembira. Baru dia pulang dari Musa, menceritakan kepada wanita tadi, wanita yang katakan mak kepo lah. Tadi bercerita, diam. Kemudian tak lama sampai berita suami wanita ini pulang dengan selamat. Dengan selamat. Jadi wanita ini kemudian wanita ini juga yang pertama tadi yang nak bertanya, dapat khabar juga yang sama, iaitu suaminya meninggal dalam pelayaran. Sedangkan wanita yang kedua dapat khabar suaminya akan pulang, selamat sampai akan selamat sampai ke tempatnya. Bergembira. Dan wanita ini mendengar berita sedih. Tapi dua cerita ini tadi dah dibawa cerita, maka wanita ini yang pertama tadi mendengar akan sama mimpi dengan apa yang oleh perempuan yang kedua tadi. Maka dia datang kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, saya mimpi kepada yang sama dengan perempuan yang bertanya kepada yang kedua. Tapi kenapa dia jadi saya dapat khabar bahawa suami saya meninggal dalam perjalanan. Meninggal dalam perjalanan. Dan kemudian yang wanita kedua mimpi juga sama, tetapi suaminya selamat balik ke tempatnya, kepada kita di sini. Kata Nabi, adakah kamu pernah menceritakan mimpi kamu kepada orang lain sebelum ini? Pernah ya Rasulullah. Kepada siapa? Kepada salah seorang wanita yang kalau saya nak ke rumah tuan, maka saya bertemu di tengahnya, dia yang mentafsirkan. Maka Nabi mengatakan, orang yang mentafsirkan yang pertama itulah akan berlaku apa yang ditafsirkan. Jadi ini tentang mimpi, kita harus jaga-jaga. Jangan pakai horoskop, jangan pakai ini. Maka itulah sebabnya jaga. Jadi itulah tadi, mana tadi kita hati-hati. Inilah mana tadi perjalanan-perjalanan hidup kita, umur kita, jangan dihabiskan yang bukan-bukan, jangan dihabiskan yang. Jadi carilah perjalanan-perjalanan untuk membetulkan hidup kita. Apakah yang kita semak dari umur 30 16 sampai 35 tadi, ilmu peringkat remaja. Apakah amal kita, bagaimana kehidupan kita, bagaimana pencarian kita, bagaimana amalan kita. Sedangkan mereka-mereka yang berumur begini telah sampai. Dan begitulah tadi yang saya ceritakan berkaitan dengan Habib Alwi. Bila Habib Alwi ditafsirkan, maka gurunya ketahuilah bahawasanya Habib Alwi umur 17 tahun telah mematikan nafsunya, telah menanamkan nafsunya, dan beliau hanya berhadrat Allah SWT. Tidak ada nafsu tentang cinta kepada dunia lagi. Ini dia sambung.
Sambung sikit lagi. Jadi peringkat umur kita tadi dari 35 tahun, mereka umur yang sebegini telah mendapatkan kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Habib Ali bin Muhammad Habsyi dan umur 17 tahun dia telah dibukakan muka syabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bukan muka syabah, muka sifat pun tak ada apa pun tak ada. Bukan kasyaf keset kita ada. Ini kita. Iman kita bagaimana? Itulah dia. Jadi suatu kita tidak berpeluang waktu kecil, di waktu remaja, umur yang beginilah yang kita harus keluarkan, perketatkan, pergiatkan untuk amal ibadah. Kerana umur yang macam ini kita dah lapar. Kita dah tak ada urusan dunia apa lebih, kita dah pencet. Berurusan dengan isteri pun dah kurang. Berurusan dengan anak cucu pun dah kurang. Jadi berurusan dengan pejabat pun dah tak ada. Jadi apa yang kita habiskan? Masa inilah kita habiskan umur kita untuk ibadah, untuk sering menginjakkan kaki ke masjid, untuk sering menginjakkan kaki ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita takut. Kerana ada pepatah mengatakan umur kita yang 70 tahun, 60 tahun ini di pintu masjid tak pernah sampai, di tangga masjid tak pernah kita daki, tetapi Cameron Highland selalu kita daki, Genting Highland mungkin kita daki, tangga masjid tak pernah kita daki. Bagaimana kita hari ini? Bagaimana masjid dengan kita berapa jauh? Selagi dengar suara azan, wajib kita datang ke masjid, wajib kita bersolat jamaah di masjid. Ini perintah Nabi. Kepada satu sahabat bertanya, Ibnu Maktum bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku ini buta. Wajibkah aku datang ke salat kencing?" Kata Rasulullah, "Kalau kamu buta
kita tak ada yang membawa, tak payah datang ke masjid, tak payah. Senang hati Ibnu Maktum. Tetapi Nabi bertanya balik, ya Ibnu Maktum, adakah engkau terdengar suara azan? Dengar ya Rasulullah. Wajib bagimu la salat jari bil masjid illa di masjid. Tidak salat jiran di masjid melainkan di masjid. Peringkat kita dah umur macam ini, ke mana kita lagi kalau meninggalkan rumah Allah Subhanahu wa taala, dikosongkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Waktu Covid kemarin betul. Sekarang dibuka, penuhkan rumah Allah taala. Dengan memenuhi rumah Allah taala, Allah akan mencurahkan rahmat dan Allah akan mengangkat segala penyakit. Allah akan mengangkat segala wabak kerana tidak berkumpul di dalam masjid atau tidak berkumpul di rumah Allah dan tidak berkumpul 40 orang dari umat Nabi SAW, pasti ada aulia, pasti ada wali di situ. Dan bila satu wali di situ, tentu doanya mustajab. Ini yang disuruhkan Rasulullah berjamaah. Sebab itu para salafus salih menitik beratkan jamaah. Kerana jamaah itu kesatuan, jamaah itu perhimpunan, jamaah itu memperkuatkan silaturahim, dan jamaah itu memperkuatkan kehiburan rohania dan jasmania. Tapi kalau jamaah itu dah putuskan, maka perhubungan akan terputus. Perasaan kasih sayang, mesra dan kecintaan akan terputus dengan sendirinya. Fikirlah kita baik-baik, bagaimana kita maaf. Ini yang dikatakan Nabi SAW, silaturahim. Jadi dengan umur yang begini, bagaimana kita mengatur silaturahim dan bersilaturahmi dengan Allah Subhanahu wa taala. Mengerjakan perintah Nabi SAW. Jika tidak peluang, memang tak ada masa untuk berjamaah di masjid, jangan tinggal salat berjamaah bersama anak atau isteri di rumah. Jangan sekali-kali tinggalkan jamaah. Ini pesan Nabi SAW. Dan jangan sekali-kali meninggalkan. Itulah salafus salih. Sebab itu dari berjamaah itulah Allah akan mengangkat kedudukanmu. Allah akan memberikan kamu cahaya. Allah menatangkan kedatangan hatimu, kecintaan kepada Allah SWT dengan sebab berjamaah. Dan tidak kabul salat melainkan berjamaah, yang pastinya takkan terkabul. Kerana setiap imam kalau semaya Allahu Akbar, imam pun tidak mati. Ya Allah, tadi teringat bini pijak pesan suruh beli kuting anak kecil. Imam teringat, makmum yang sah pertama, Allahu Akbar, kat mana aku tahu kunci aku teringat dalam kereta ke dalam beg. Oh, tadi baru ingat kan, baju satu lagi, beg satu lagi. Seorang belah hujung sana, makmum mana pun begitu. Kat mana apa nak beli? Tak macam dari sahab yang, dari imam, dari sahab yang pertama, sahab yang kedua, terus agaknya sahab lagi. Semuanya ada khayalan masing-masing. Imam dengan khayalannya, makmum dengan khayalan. Maka datang malaikat memeriksa seorang-seorang, bawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah Ta'ala, bagaimana keadaan mereka hamba-Ku yang semayang dia pengkalan drama? Ya Allah, imam hatinya dah ke mana ya Allah? Makmum sama ya Allah, sama ya Allah, tak khusyuk. Habis kerana apa mereka berkumpul? Allah bertanya balik kepada mereka. Mereka berkumpul kerana salat jamaah ya Allah. Terima kata Allah Subhanahu wa taala. Ini dari mana kita akan dapat semuanya ini kalau kita tinggalkan berjamaah ataupun tidak pernah berjamaah dengan anak isteri kita. Inilah yang dititik beratkan oleh Nabi. Jadi di peringkat umur yang begini, yang saya titik beratkan, salatlah berjamaah, sama ada di masjid, di surau atau dengan keluarga kalau kita ada kehusudan dan sebagainya. Inilah pesan. Bagaimana pesan salafus salih? Jangan tinggal salat berjamaah. Dan kalau nak kabul setelah hajat itu, inilah jamaah. Kalau
tidak ditinggalkan jamaah, negara akan porak-poranda, hati kita akan porak-poranda, masyarakat orang porak-poranda. Kerana Allah akan menurunkan berbagai-bagai bencana dan bala jika tinggalkan berjamaah. Ingat, ini adalah dari Nabi SAW, peringatan dari Nabi SAW dan peringatan dari para salafus salihin. Jadi kalau kita mengambil iktibar, fikirkanlah baik-baik. Moga-moga dengan sebab alhamdulillah kita mempunyai ketua menteri yang baik, yang bertimbang rasa dan memikirkan akan masyarakat Islam hari ini. Alhamdulillah, masjid semua dibuka, surau semua dibuka untuk mendapatkan faedah berjamaah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah kabul dan kekalkan kita dalam keadaan tenteram, damai, afiah dan jauhkan dari segala bencana baik di Melaka dan seluruh masyarakat Islam di mana di Nusantara dan di mana juga mereka berada. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qara'na bi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar, rabbi wafiqna wa fikum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama wa zuki kulla halalan daima wa akhilla atkiya ulama naqda bi khairi wa nufa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syuyun wa aghira bi ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waqbitu anta akraman sadar wassalatullahi taghsha al-mustafa man hilal haqq da'ana wal wafa bi kitabin fil nas shifa wa 'ala al-ali kirami shurafa wa 'ala sahbil masabih al-huraf. Allahumma hdina bihuda waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asa wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربنا ترفنا بأننا ترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا لاكتساب منا بالمصطفى رسول نحظى بكل سول صلى وسلم عليه أدى الحب وآله وصحبه إلى تشي السحب والحمد للإله في البدء والتناهي. أفضل ما قلت على ونبينا من قبل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتها عليها نحيا وعلينا ندعو عليه وينبض إن شاء الله تعالى نأمن بمنك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبت محابي قلوبنا واغفر بها ذنوبنا وأصلح بها شؤوننا ويسر بها أمورنا وارفعنا وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب زر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم تعالى sebelum kita tutup majlis, kita fatihahkan kepada Allahyarham Haji Abdul Rahim, Haji Abdul Halim bin Rahmah dan juga kepada ibu bapa kita yang telah meninggal dunia. Al-Fatihah ila Sayyidina sallallahu alaihi wasallam wa ala ikhwanina al-anbiya wal mursalin wa alihi wa ashabihi ajmain. Thumma al-muhajir Allah sadatina amil awliya wal salihin. Thumma ila ruhul Haji Abdul Kalim bin Rahmah
وجزء إلى رسوله وإبراهيم ثم إلى أرواح والدينا وديك وأموات من المغفرة برحمة والمغفرة والظل أن الله برحمة والمغفرة والظل إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك غير المغضوب عليهم. آمين يا الله، آمين يا كريم، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم. ربنا تقبل منا دعانا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا رب يا سبحانك الله وبحمدك السلام واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada bagian Iman Al-Quras. Mudah-mudahan malam ini berkat Allah Subhanahu wa taala didoakan Habib sihat, panjang umur, sihat. Insya-Allah kita ketemu lagi dua minggu lagi insya-Allah. Kita ini ada beberapa perkara kita sampaikan. Pertamanya insya-Allah kuliah maghrib yang diadakan di Masjid Botol Ramadan dimulakan bermula pada malam ni Habib, dan seterusnya pada malam-malam yang lain, Jumaat, dan hari Rabu dan sebagainya. Dan untuk jemaah-jemaah anak karya kawasan Masjid Botol Ramadan ini maklumkan untuk solat Jumaat pada hari esok Sofi yang dibenarkan ramai 250 orang saja. Masjid Korea ni 250. Jadi pihak Jabatan Kuasa dan juga Masjid Penceraman mengharapkan jemaah yang ingin sembahyang esok datang awal. Kerana bila cukupnya 250 jemaah, kita akan pastilah tutup sebagai tu, dan kita akan beli nombor ada nombor sampai yang tak ada masuk nombor sampai 250 dah habis, dan